Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa ahsyurna bil iman wa adkhilna jannata ma'al iman birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam ukhuwah kepada Afandil Ustaz dan semua jemaah pencinta ilmu yang masih dipilih Allah untuk duduk dalam majlis ilmu yang berkah pada pagi ini. Syukur alhamdulillah kita masih lagi menjadi pilihan Allah. Semoga segala amal kita ini menjadi ibadah yang diradai dan dirahmati Allah. Amin. Sudah duha kita ini daripada saluran Google Imanul Iman yang ditadbir urus oleh seluruh anggota kuasa Imanul Iman, akan dipimpin oleh yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Fazlur Rahmi bin Ma'ruf. Dengan pengajian kita hari ini, pengajian berkitab Tafsir Nurul Ihsan Jilid 3 Surah Al-Furqan. Bagi menambahkan keberkatan majlis, mohon ihsan Ustaz untuk memimpin bacaan Ummul Quran Al-Fatihah dan pahalanya kita hadiahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarganya dan para sahabatnya, para anbiya, para salihin, alim ulama, guru-guru kita, bapa kita, keluarga kita, dan tidak lupa juga kepada para pejuang Palestin dan semua muslimin dan muslimat sama ada yang masih hidup ataupun telah kembali ke rahmatullah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Untuk meneruskan majlis, saya dengan penuh takzim menyerahkan majlis ini kepada Fadil Ustaz. Dengan segala hormatnya, dipersilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqan ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ballighu anni walau ayah. Yang berbahagia Puan Moderator, yang berbahagia Puan Presiden, Gubernur Iman, seluruh para EJK-nya, dan seterusnya para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah
InsyaAllah pada pagi ini kita sambung pengajian kita yang berdasarkan kitab Tafsir Nurul Ihsan, Tafsir Nurul Ihsan jilid yang ketiga. Dan hari ini kita masih lagi berada pada surah Al-Furqan pada buku surat 139. Buku surat 139 iaitu firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alladzi lahu mulkus samawati wal ardh wa lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa khalaqa kulla syai'in faqaddarahu taqdira. Wattakhadhu min dunihi aliha la yakhluquna syai'a wa hum yukhlaqun wa la yamlikuna li anfusihim darra wa la naf'a wa la yamlikuna mautan wa la hayatan wa la nusyura. Baik, yang bermaksud alladzi lahu mulkus samawati wal ardh, Tuhan yang baginya milik 7 langit dan bumi. Baik. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, pada pengajian yang lepas kita baru saja masuk dalam surah Al-Furqan ini. Jadi pada ayat yang lepas menerangkan pada kita dengan maha tingginya Allah, dengan maha berkatnya Allah, Allah menurunkan Al-Furqan, yakni Al-Quran, ke atas Nabi SAW. Dan Al-Quran itu, kata Allah, menjadi peringatan kepada seluruh alam, ataupun menjadi peringatan kepada sekalian alam, kepada seluruh makhluk yang dijadikan oleh Allah, di antaranya kepada manusia dan jin. Kemudian Allah jelaskan pada ayat yang kita baca hari ini, Allah menerangkan pasal tanda-tanda keesaan Allah, tanda-tanda kekuasaan dan keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah berfirman, alladzi ni iaitu yang, maksudnya iaitu sifat Allah. Allah yang maha tinggi tadi ni, yang menurunkan Al-Quran kepada Nabi SAW menjadi peringatan kepada seluruh alam ni, Allah ni iaitu lahu baginya, iaitu Tuhan baginya. Baginya apa? Mulkus samawati wal ardh. Baginya memilik 7 langit dan bumi. Maknanya Allah Ta'ala memiliki 7 langit dan bumi itu. Maknanya Allah Ta'ala ni Tuhan pemilik langit dan bumi. Maknanya Allah Ta'ala Tuhan yang memerintah raja langit dan bumi itu. Itu maksudnya. Maka nak jelaskan pada kita, menunjukkan betapa hebatnya Allah, maha tingginya Allah, dan maha berkuasa, maha agungnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, jadi ayat yang kita baca ni berulang kali dijelaskan oleh Allah tentang Allah lah yang menjadikan langit dan bumi. Kepunyaan Allah lah apa-apa yang ada di langit di bumi. Allah Ta'ala lah yang mencipta segala yang ada di langit di bumi.
Sebagailah. Jadi pada ayat ni Allah kata Allah ni mulkus samawati wal ard. Pemilik raja. Kan? Pemilik raja 7 langit dan bumi ini. Mana seluruhnya di bawah pentadbiran Allah, seluruhnya di bawah pemerintahan Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak ada yang kata makhluk, tidak ada yang kata lain yang boleh terlepas daripada Allah. Tidak ada kata yang lain itu boleh terlepas daripada kekuasaan Allah. Tidak ada yang kata makhluk boleh terlepas daripada pentadbiran Allah Subhanahu wa taala. Maka seluruhnya itu di bawah pentadbiran dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Cuba kalau kita lihat pada surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah pada ayat yang ke-117. Firman Allah Taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Badi'us samawati wal ard. Wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah jualah yang menciptakan langit dan bumi dengan segala rupa keindahannya. Dan apabila ia berkehendak untuk menjadikan sesuatu, maka ia hanya berkata kepadanya, jadilah engkau, lalu menjadilah ia. Itu dia. Jadi pada ayat ni para muslimin dan muslimat, Allah jelaskan badi'us samawati wal ard. Kalau ikut di tafsir di sini, Allah jualah yang menciptakan langit dan bumi dengan segala rupa keindahannya. Itu dia. Jadi kalau kita perhatikan pada ayat ini 117 ni, Allah Ta'ala menggunakan perkataan badi'u. Badi'u maksudnya Allah bukan sekadar mencipta, bahkan Allah yang memulakan ciptaan itu, dan Allah mencipta itu tidak ada contoh. Tidak ada contoh sebelumnya, tidak ada. Jadi maknanya Allah nak kata maha berkuasanya Allah. Maha berkuasanya Allah Ta'ala ni. Jadi Allah Ta'ala jadikan langit dan bumi itu tidak ada contoh. Bahkan pada ayat ni, wa idza qada amra. Dan bila Allah berkehendak nak jadikan sesuatu, fa innama, maka Allah Ta'ala ni cukuplah berkata, yaqulu lahu kun fayakun. Kun, jadilah, maka jadilah ia. Itu dia. Jadi bila Allah berkehendak nak jadikan sesuatu, cukup sekadar Allah kata kun, jadi, fayakun, maka jadilah ia. Jadi nak menunjukkan kekuasaan Allah ni. Allah menjadikan 7 petala langit yang hebat ni tidak ada contoh. 7 petala langit yang sangat besar, yang amat luas, yang padanya ada macam-macam termasuk alam para malaikat Allah. Cukup dahsyat. Tapi yang kata hebat, dahsyat macam tu, bila Allah jadikan begitu saja. Tak perlu ada lakaran dulu, ada contoh dulu, tidak ada. Terus Allah jadikan macam tu. Itu nak kata maha berkuasanya Allah. Jadi macam itulah bumi ni sama juga. Allah jadikan terus macam tu. Walaupun dunia ni macam-macam yang ada, yang Allah jadikan. Macam-macam rasa yang ada Allah jadikan. Macam-macam apa yang kata makhluk yang Allah jadikan atas dunia ni. Bahkan sampai hari ni manusia tidak mengetahui bilangan makhluk yang sebenar yang ada kat dunia ni. Binatang-binatang sebagainya, spesies sebagainya. Tapi nak kata Allah jadikan semua itu dengan begitu saja. Sebab itu Allah gunakan perkataan badi'u. Allah jadikan, Allah memulakan kejadian itu tanpa contoh. Itu maha berkuasanya Allah. Jadi macam itulah kalau kita lihat pada hari ini kita manusia, kita hebat tara mana pun, kita arkitek yang berjaya tara mana pun sebagainya, bila kita nak membina satu-satu bangunan, kita mesti ada lakaran dulu.
ada lakaran, ada contoh. Kan? Kita ada orang kata, ni lah, ada, boleh kita rujuk. Kan? Macam mana bangunan yang kita nak buat, macam mana kenderaan yang kita nak buat. Mesti ada contoh terlebih dahulu. Tu dia, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Itu nak kata beza kita makhluk ni. Sebab makhluk ni lemah. Hebat tara mana pun, bijak tara mana pun, macam itulah kita. Keadaan kita sebenarnya. Tetapi tidak bagi Allah. Allah ni maha berkuasa, maha sempurna, maha agung. Jadi Allah jadikan seluruhnya yang ada hari ni tak ada contoh pun. Cukup dengan Allah kata kun, jadi, fayakun, maka jadilah ia. Itu dia. Jadi sebab itu, Allah bukan sekadar menjadikan seluruhnya itu, bahkan Allah pemilik langit dan bumi itu seluruhnya, bahkan Allah yang mentadbir seluruhnya. Seluruhnya daripada adanya dunia itu, alam ini, sampailah pada hari ini, sampai kiamat, sampai berterusan, semuanya di bawah pentadbiran Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dia. Jadi maksudnya pada ayat ni nak menjelaskan tentang keagungan Allah Subhanahu Wa Taala. A'zam ta'ala nafsahu. Itu dia. Kalau kata dalam kitab tafsir Al-Qurtubi, dia kata a'zamu ta'ala nafsahu. Allah Ta'ala mengagungkan berkali-kali keagungan Allah tu. Allah mengagungkan akan dirinya sendiri. Itu dia. Mana bila ada ayat macam ni menunjukkan Allah mengagungkan dirinya sendiri. Dan keagungan Allah itu tidak ada tolok bandingnya. Tidak ada orang kata setanding. Tidak ada. Itu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Jadi kan itu dijelaskan pada ayat ni, Allah lah sebagai Tuhan, pemilik langit dan bumi. Pemilik seluruh apa yang ada dekat langit, seluruh alam langit itu, yang tak tercapai oleh manusia ni, semua itu ialah dimiliki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi macam itulah juga apa yang dimiliki di dunia ni, seluruhnya dimiliki oleh Allah. Yang kita dah sebut tadi, adanya spesies binatang yang kita tak tahu, yang tak sampai lagi pada kita ni, kajian-kajian kita tak sampai lagi. Tapi nak kata semuanya itu ialah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dia. Baik, kembali balik. Seterusnya firman Allah. Walam yattakhid walada walam yakul lahu syarikun fil mulki. Dan tiada ambil ia akan anak dan tiada ada baginya syirik pada milik langit bumi dan barang yang di antara keduanya. Itu dia. Allah jelaskan, dan Allah Ta'ala ni tidak ambil akan anak. Walam yattakhid walada. Allah tidak ambil anak. Walam yakul lahu syarik. Dan Allah tak ambil ni sekutu, pembantu. Fil mulki, dalam pemerintahan Allah. Tidak ada. Tu muslimin dan muslimat. Kita dekat dunia ni, kita nak berjaya, kita kena ada bantuan. Kita kena ada bantuan nak berjaya. Kadang-kadang bantuan daripada anak-anak kita yang dah besar, boleh membantu pekerjaan kita, boleh membantu perniagaan kita, sebagainya. Ataupun kita perlukan pembantu yang luar. Kita ada rakan kongsi, sebagainya. Ini kita manusia perlukan bantuan untuk mendapatkan kejayaan dalam bidang-bidang kita ni. Tu dia. Macam pada hari ni lah, Gubernur Iman ni, berapa lama bertahan Gubernur Iman ni, lama bertahun-tahun. Daripada zaman PKP sampai hari ni. Tu. Jadi berjaya ni pasal apa? Dapat bertahan pasal apa? Pasal ada kerja sama. Kerja secara berjemaah. Kerja secara berkumpulan. Kenapa kita kerja secara berkumpulan? Kerana kita ni manusia, kita lemah. Masing-masing ada kekurangan, masing-masing ada kelemahan. Tak ada yang sempurna pun. Semua pakat lemah belaka ni. Kurang belaka ni. Oleh sebab ada kekurangan, kita saling perlu memerlukan supaya kita boleh saling lengkap melengkapi di antara kita. Tolong menolong antara kita. Ini kita manusia.
Kita perlukan macam tu. Bila ada kerja-kerja macam tu, barulah kita mendapat kejayaan, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Jadi kalau kita tidak ada, kita seorang-seorang saja, orang kata one man show, seorang-seorang saja, kita tak akan berjaya. Kita tak akan berjaya, takkan bertahan. Tu. Nak pula orang kata menghadapi macam-macam karenah manusia. Bukannya senang kalau kita seorang-seorang nak buat. Lepas tu ustaz-ustaz pula, para satizah ni banyak juga orang kata dia punya songai dia kan. Tu dia. Jadi peninglah kalau seorang-seorang nak hadapi. Tu. Sebaik ustaz handsome je ke tidak. Susah juga. Tapi itulah kata para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Jadi pokok pangkal nak sebut tadi, kita manusia macam tu. Kena ada bantuan, kena ada rakan kongsi, kena bekerjasama, berjemaah, sebagainya, itulah kita. Tetapi tidak bagi Allah. Allah kata Allah tak ambil ni anak ke, Allah tak ambil ke yang kata pembantu ke, tak ada. Rakan kongsi semua tak ada. Kata Allah. Dan pemerintahan ni tak ada. Dia kata maha berkuasanya Allah Subhanahu wa taala. Itu dia. Para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Jadi dijelaskan di sini, kalau kita lihat dalam Quran, banyak kan ayat-ayat yang mana Allah Ta'ala menolak tuduhan orang-orang kafir yang menyatakan Allah ada anak dan sebagainya. Okey, kita tengok ayat Yang pertama kita surah Al-Kahfi. Kita dah baca dah dulu surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi juzuk 15. Tengok surah Al-Kahfi juzuk yang ke-15. Okey. Pada ayat yang ke-4 dan ayat yang ke-5. Surah Al-Kahfi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yunziral ladzina qalu ittakhadallahu walada. Ma lahum bihi min 'ilmin wala liabaihim. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Iyaquluna illa kadhiba. Dan juga Al-Quran itu memberi amaran kepada orang-orang yang berkata Allah mempunyai anak. Itu dia. Sebenarnya mereka tiada mempunyai sebarang pengetahuan mengenainya. Dan tiada juga bagi datuk nenek mereka besar sungguh perkataan syirik yang keluar dari mulut mereka. Mereka hanya mengatakan perkara yang dusta. Baik. Jadi pada ayat ni jelas Allah kata turun Al-Quran pasal apa? Turun Al-Quran kerana nak memberi amaran. Amaran kepada siapa? Amaran kepada orang-orang yang berkata Allah ada anak. Qalu takhadallahu walada. Nak bagi amaran pada orang-orang macam ni. Orang kafir ni. Yang dok kata Allah ada anak ni. Bahkan kata Allah mereka sebenarnya cakap macam tu. Mereka tak ada ilmu pun. Dok main cakap, sedap mulut kata macam tu. Tu dia. Baik. Jadi kata Allah, dan macam tu juga nenek moyang mereka sama je. Semua tak reti belaka kata Allah. Sebab kadang-kadang mereka dok kata Allah ada anak ni pasal apa? Kan ikut cakap datuk nenek moyang mereka. Mereka dah kata kami dulu macam tu dah. Kami dok pegang ni pasal apa? Pasal datuk nenek moyang kami kata macam tu. Tu yang kami ikut sekali. Jadi Allah kata sebenarnya tak tahu apa ni puak-puak ni kata Allah. Mereka pun tak tahu. Datuk nenek moyang mereka pun tak tahu kata Allah. Tak reti apa. Main cakap. Sebab tu Allah kata kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Amat besar ni. Dia cakap macam tu amat besar ciri dia. Yang keluar daripada mulut-mulut mereka. Melampau sangat. Itu perkataan kita lah. Melampau sangat ni. Duk cakap macam tu. Dan kata Allah mereka ni tak lain berdusta je.
Itu nak kata, bagi manusia yang menyatakan Allah ada anak, ini perbuatan yang amat nak menunjukkan mereka tak reti dan nak menunjukkan ini perbuatan cakap yang amat besar. Syirik dia. Yang menyebabkan amat besar kemurkaan Allah pada mereka. Mana mereka dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dia. Ini amaran daripada Allah pada golongan manusia yang berani menyatakan Allah ada anak. Jadi ini yang pertama, surah Al-Kahfi. Okey, yang kedua, kita baca surah Al-An'am. Surah Al-An'am. Juzuk yang ke-7, muka surat 101. Okey, firman Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Badi'us samawati wal ard. Anna yakunu lahu waladun walam takun lahu sahibatun wa khalaqa kulla syai' wa huwa bikulli syai'in alim. Dialah yang menciptakan langit dan bumi. Bagaimanakah ia mempunyai anak sedangkan ia tidak mempunyai isteri? Dia pula yang menciptakan tiap-tiap sesuatu. Dan dialah yang amat mengetahui akan segala-galanya. Tu. Jadi pada ayat ini lagi sekali kata Allah, Allah yang jadikan langit dan bumi. Macam mana boleh kata Allah ada anak sedangkan Allah tak ada isteri pun? Bahkan Allah yang menciptakan segala-galanya. Kenapa Allah nak ada isteri, nak ada anak? Allah jadikan semua. Terus nak kata logik akal lah, logik akal. Dalil akli kita kan. Macam apa? Macam mana boleh kata Allah ada anak padahal Allah tak ada isteri pun? Nak ada isteri macam mana? Sebab semuanya dijadikan oleh Allah. Apa Allah perlukan semua itu? Itu maksudnya. Bahkan pada waktu yang sama Allah Ta'ala mengetahui seluruh perkara. Jadi Allah tak perlukan siapa-siapa untuk membantu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Tu dia. Kita ni hari ni kita perlukan pasangan hidup. Kita perlukan anak-anak, perlukan keluarga, sebagainya untuk mengimbangkan kehidupan kita di dunia ini. Kita perlu. Sebab kita ni hamba manusia. Itu dia. Muslimin dan muslimat. Kita perlukan, orang kata, manusia-manusia yang dekat dengan kita. Kita perlukan orang-orang yang sayang pada kita, yang kasih pada kita. Sebagailah. Ini kata kita manusia perlukan. Jadi Allah tidak perlu. Pasal Allah ni maha berkuasa dan Allah yang menjadikan segala-galanya. Ini surah Al-An'am ayat 101. Baik. Kemudian para muslimin dan muslimat, cuba kita rujuk pula surah Al-Anbiya. Surah Al-Anbiya juzuk 17 ayat yang ke-26. Okey, firman Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Subhanah bal ibadun mukramun. Baik. Ayat 27, la yasbiqunahu bil qaul wa hum bi amrihi ya'malun. Yang bermaksud dan mereka yang musyrik berkata Tuhan Ar-Rahman mempunyai anak. Maha sucilah ia, bahkan mereka yang dikatakan menjadi anak Tuhan itu ialah hamba-hambanya yang dimuliakan. Mereka tidak mendahuluinya dengan perkataan. Dan mereka pula mengerjakan amal yang diperintahkan. Itu dia. Muslimin dan muslimat. Jadi ada orang dok kata, orang musyrikin, orang Nasara, dok kata Allah ni ada anak. Musyrikin dok kata malaikat tu anak perempuan Allah. Musyrikin kata.
Dan golongan Nasara kata Nabi Isa itu anak Allah. Yahudi kata Nabi Uzair itu anak Allah. Tu. Mereka dah kata macam tu. Mereka kata ittakhadhar rahman walada. Tuhan Ar-Rahman ni ada anak. Subhanahu, maha sucilah Allah. Maha sucilah Allah daripada perkara tersebut. Maha suci Allah. Dan Allah terangkan bal ibadum mukramun. Padahal kata Allah, mereka tadi yang kamu sebut tu, malaikat, Nabi Isa, Nabi Uzair, semua itu ialah hamba Allah yang Allah muliakan. Yang mana yang kamu kata mereka ni anak Allah? Tak. Padahal mereka ni kata Allah, hamba Allah yang Allah muliakan. Dimuliakan mereka. Maka Allah sebut pada ayat 27, la yasbiqunahu bil qaul. Mereka tidak pernah mendalui Allah dengan perkataan. Tak pernah. Wa hum bi amrihi ya'malu, dan mereka pula mengerjakan apa yang diperintahkan pada mereka. Tu kata masuk malaikat dimuliakan oleh Allah. Kata Nabi-Nabi Allah dimuliakan oleh Allah. Pasal apa? Sebab mereka ini benar-benar mengikut perintah Allah. Mereka ni benar-benar tidak mendalui Allah. Dari segi tindakan, dari segi perkataan tidak pernah mendalui Allah. Dan mereka ini para muslimin dan muslimat benar-benar melaksanakan apa saja yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu dia, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Kalau kita dok kata, tengok. Baik, nanti saya sebut nanti. Baik, jadi itu ayat 27 dan 28 surah Al-Anbiya. Mereka kata macam tu. Jadi Allah kata supaya kamu kata itu bukan anak Allah. Yang semua kamu kata itu ialah bal ibadum mukramun. Itu hamba Allah yang mulia. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey. Jadi ini surah Al-Anbiya. Seterusnya kita tengok surah As-Saffat. Ayat 158 dan 159. Okey, firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa ja'alu bainahu wa bainal jannati nasaba. Wa laqad 'alimatil jinnatu innahum la muhdharun. Subhanallahi amma yasifun. Baik, yang bermaksud mereka telah mengatakan perkara yang mustahil serta mengadakan pertalian kerabat di antara Allah dengan malaikat. Tengok. Padahal demi sesungguhnya malaikat itu sedia mengetahui bahawa sebenarnya orang-orang yang melakukan demikian akan dibawa hadir ke dalam azab seksa di hari akhirat. Maha suci Allah dari apa yang mereka katakan itu. Tu dia. Kita tengok ayat lagi di bawah tu, illa ibadallahil mukhlasin fa innakum wa ma ta'budun ma antum alaihim bifatin. Ini sifat malaikat lah. Jadi Allah kata pada ayat ni, golongan yang kafir ni dok kata Allah ada pertalian kerabat dengan malaikat Allah. Saya sebut tadi lah ayat 158, 159. Macam tadi. Mana mereka dok kata Allah ni ada pertalian kerabat. Mereka nak kata malaikat ni anak Allah juga. Tu. Padahal malaikat tu hamba Allah yang mulia, yang ikhlas. Yang mengikut apa saja yang diperintahkan oleh Allah. Tu. Muslimin dan muslimat. Dan para malaikat mengetahui yang kata macam tu, habis nanti, akhirat nanti habis. Mereka semua akan dibinasakan. Mereka akan diazab oleh Allah dengan siksaan yang amat dahsyat. Malaikat tahu. Tu dia. Jadi Allah kata, Maha suci Allah dari apa yang mereka katakan. Tu.
Muslimin dan muslimat jadi rahmati oleh Allah. Okey. Kemudian muslimin dan muslimat, kita lihat surah Maryam pula. Surah Maryam selepas surah Al-Kahfi. Surah Maryam juzuk yang ke-16 ayat 88 hingga ayat 95. Okey, firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum syai'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ard illa ati ar-rahman abada laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Yang bermaksud, dan mereka yang kafir berkata Allah Ar-Rahman mempunyai anak. Dok katalah macam tu. Allah kata Allah ada anak, dok kata. Demi sesungguhnya kamu telah melakukan satu perkara yang besar salahnya. Bila kamu kata macam tu amat besar salahnya, besar sungguh-sungguh. Bahkan Allah kata langit nyaris-nyaris pecah disebabkan anggapan mereka yang demikian. Dan bumi pula nyaris-nyaris terbelah, serta gunung ganang pun nyaris-nyaris runtuh ranak kerana mereka mendakwa mengatakan Allah Ar-Rahman mempunyai anak. Ni membaikkan murkanya Allah. Sampai Allah kata perbuatan kata Allah ada anak ni, murkanya Allah sampai langit hampir apa, orang kata apa, hampir pecah. Bayangkan kalau langit pecah, tak pernah berlaku, tapi hampir ni macam nak pecah langit. Nak membaikkan murkanya Allah. Kalau pecah langit, habislah kita, kiamat habis. Dan bumi pula kata Allah hampir nak terbelah. Mana Allah nak hancurkan boleh, total. Bahkan gunung ganang pula nyaris hampir-hampir runtuh ranak. Bayangkan kalau gunung ganang runtuh depan mata kita, Masya Allah. Menakutkan. Saya ingat dulu masa tsunami dulu. Bila orang tanya pada almarhum Datuk Tahruddin rahimahullah berkaitan dengan tsunami. Sebab tsunami itu kan berlaku sehari selepas Christmas. Kalau ingat balik tahun 2004. Tahun 2004 sehari selepas Christmas. Kalau ingat baliklah. Muslimin dan muslimat. Masa tu mungkin ada yang tak lahir lagi kot. Kena lahir lah tu. Orang kata semua dah, orang kata dah lalui dah. Kot-kot lah, ada yang tak lahir lagi. Kot-kot lah, mana tahu kan. Okey. Tapi nak kata sejarah tsunami ni dahsyat. Jadi bila ditanya pada almarhum Dr. Tahruddin rahimahullah, 26 Disember 2004. Dia kata apa? Dia baca Al-Quran ni. Allah kata takadus samawati yatafattarna minhu wa tashaqqul ardu wa takhiru jibalu hadda. Langit nak pecah, bumi nak terbelah, bahkan gunung ganang nak runtuh pasal perbuatan mereka menyatakan Allah ada anak. Bayangkan tsunami Allah bagi tu satu dunia, hampir satu dunia kena. Ratusan ribu orang mati. Tu muslimin dan muslimat. Sebab Christmas ni orang kata apa? Perayaan merayakan kelahiran Jesus Christ yang dianggap sebagai anak Tuhan. Sebab itu bila orang Kristian malam raya tu, malam Christmas tu, mereka buat nyanyian. Mereka buat persembahan. Adanya baby, patung. Patung ni sebagai baby Jesus. Kerana hari tu dilahirnya
Jesus Christ sebagai anak Tuhan. Jadi bila kita kata kita pun sambut Christmas, mari kita mengiyakan perkara tersebut. Tu bahaya tu. Kalau kita sama sambut, kita pun seronok sambut juga. Kita pun pakai topi Santa Claus, kan? Pakai baju Santa Claus, boh janggut Santa Claus, kan? Pasal merayakan. Merayakan sekali punya seronok. Bahkan kita yang lebih daripada puan-puan Kristian. Kita pula yang orang kata terlompat-lompat, nyanyi lagu Jingle Bell, sebagainya. Itu dia. Muslimin dan muslimat. Bila jadi macam tu, kita mengiyakan yang menyatakan itu hari lahir Jesus Christ yang merupakan anak Tuhan. Bila jadi macam tu ni, kata Allah ni, perbuatan yang amat dibenci, yang dilaknat oleh Allah Ta'ala, sampai menyebabkan kata Allah, langit nak terbelah, langit nak pecah, bumi nak terbelah, gunung Ghana nak runtuh, habis. Murkanya Allah. Dia kata gitulah. Cuma ada ulama sebutlah, kalau ulama-ulama yang berada di belah negara barat, sebagai kita nak share happiness boleh, dia kata. Ni sebab ulama ni duduk di belah barat. Keadaan mereka berbeza, tak sama dengan kita. Dia kata kalau hari tu nak kongsi hari cuti, tak apa. Sekadar kita sebut happy holiday, tak apalah. Happy holiday, selamat bercuti, seronok cuti, cukup lah. Bukannya kita raikan sama-sama dengan mereka, pakat-pakat pasang lilin, pakat-pakat menyanyi lagu, pakat-pakat kita pakat-pakat tunggu Santa Claus datang malam tu, macam-macam. Jadi muslimin dan muslimat, jadi kata Allah nak sebut tadi, jadi benda ni tak boleh. Kata Allah, padahal jadilah yang layak bagi Allah Ar-Rahman bahawa ia mempunyai anak. Tak layak. Tidak ada sesiapa pun di langit dan di bumi, malaikat ia akan datang kepada Allah Ar-Rahman sebagai hamba. Semua akan datang di akhirat sebagai hamba. Tak ada yang kata anak, tak ada. Demi sesungguhnya Allah telah mengira mereka dengan pengetahuannya serta menghitung mereka satu persatu. Dan mereka masing-masing akan datang menghadapnya pada hari kiamat dengan seorang diri. Itulah muslimin dan muslimat. Okey. Kembali balik pada kitab kita. Dia kata sini lagi, sambungan dia. Maka batil perkataan Yahudi Nasara ada bagi Allah anak, iaitu Uzair dan Isa. Okey. Dia kata sini, kata-kata batil daripada Yahudi Nasara. Yahudi kata Allah ada anak, itu Nabi Uzair. Nasara kata Allah ada anak, itu Nabi Isa. Jadi kita lihat surah At-Taubah. Tengok surah At-Taubah. Dan ayat 30 lah. Ayat 30, juzuk 10 surah At-Taubah. Baik, firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah. Wa qalatil nasara al-masih ibnullah. Dzalika qauluhum bi afwahihim. Yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl. Qatalahumullah anna yu'fakun. Dan orang-orang Yahudi berkata Uzair ialah anak Allah. Dan orang-orang Nasara pula berkata Al-Masih ialah anak Allah. Demikianlah perkataan mereka dengan mulut mereka sendiri. Mereka menyamai perkataan orang-orang kafir yang terdahulu. Semoga Allah binasakan mereka. Bagaimanakah mereka boleh terpaling dari kebenaran? Tengok ni Allah sebut. Allah kata Yahudi kata Uzair anak Allah. Orang Nasara kata Al-Masih, Nabi Isa anak Allah. Padahal Uzair Nabi Allah. Dia Nabi Allah. Bukannya Tuhan. Bukannya anak Tuhan. Tapi dia Nabi Allah. Maka Nabi Isa AS ialah Nabi Allah. Bukannya anak Tuhan. Bukannya Tuhan. Tapi itu yang dikatakan oleh golongan Yahudi dan Nasara. Jahat. Ini kata Allah amat jahat.
Dzalika qauluhum bi afwahihim. Itulah perkataan mereka. Taubah ayat 30. Surah Taubah ayat yang ke-30. Itu. Ni kata jahat mereka. Baik, kembali balik pada kitab kita. Dan dikata dan batil perkataan wasanna dan musyrikin. Ada bagi Allah itu syirik daripada asnam. Perkataan wasanna ni perkataan yang bengkok. Kalau tengok pada kitab ni. Perkataan yang bengkok. Perkataan yang bengkok. Ada juga wasanna ni kalau ikut bahasa Arab banyak. Wasanna ni perkataan banyak dalam bahasa Arab. So bahasa Arab ni luas sangat Muslimin dan muslimat. Sebab kalau dalam bahasa Arab tu dia kadang-kadang tu satu perkataan tu ada sampai 10 makna, belasan makna, 10 makna, banyak. Ni kalau kena tanya orang pakar-pakar bahasa Arab lah. Pakar bahasa Arab dia tahulah. Jadi wasanna ni dia banyak maksud. Sanna ni banyak maksud. Sama ada dia bengkok pun boleh. Daripada wasanna itu boleh jadi ausan. Ausan ni apa? Berhala. Boleh juga. Boleh jadi isnan, 2. Boleh jadi orang kata berlipat kali ganda pun boleh. Jadi mungkin dia kata sini perkataan yang bengkok, batil lagi bengkok. Perkataan yang batil lagi bengkok. Tu dia. Itu mereka dok kata Allah ni adanya syirik bagi Allah. Dan musyrikin dia kata ada bagi Allah itu syirik daripada asnam. Itu muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Itu nak kata, orang kata apa? Mereka ni apa? Menyatakan Allah, mereka ni mereka apa kata menyembah ausan ataupun mereka menyembah berhala. Mereka syirik. Mana mereka samakan berhala dengan Tuhan sebagai penolong Tuhan dan sebagainya. Macam kata dalam kitab tafsir Al-Qurtubi ni kata kama qala abdatul ausan. Seperti mana mereka berkata memperhambakan diri kepada ausan, kepada berhala-berhala. Mana mereka samakan. Bila kata Allah ni sama juga dengan berhala-berhala. Itu maksud dia. Ini perkataan musyrikin lah. Mana musyrikin ni dok kata Allah ada anak malaikat, anak perempuan. Lepas tu mereka dok kata pula berhala sebagai pembantu Allah. Ni kata musyrikin. Teruk tu yang kata musyrikin. Okey, jadi insyaAllah cukup sekali itu. InsyaAllah kita akan sambung kuliah kita pada minggu depan lah, insyaAllah. Tak ada apa-apa, insyaAllah minggu depan. Pada ayat, masih lagi pada ayat itulah, pada ayat kita nak sambung ayat wa khalaqa kulla syai'. Okey? Itu sekali itu, kita sambung minggu depan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.